Malam tadi Bonda sampai rumah almost dalam pukul 1 pagi. Pagi-pagi dah jogging. Tengok, pegang tip, pegang tip. Aduh-aduh besarnya, lebih besar gelangmu. Ini buah Nona, Bonda petik. Nona, Nona, ini dah besar, ini belum besar. Inilah yang Bonda buat jus kedondong kat rumah hutan, memang fresh daripada ladang. Bonda berkebun cari duit rezeki sikit-sikit kot boleh bayar bil elektrik. Tak ada bolehnya, bil elektrik kat resort Bonda ni dekat RM80,000 sebulan. Memang banyak. Ni buah Nona gajah. Ini buah Nona Thailand. Ni dah masak ti. Ni boleh petik ti. Ya Allah, besarnya. Nampak tak? Ni dah besar. Ini Lati tak boleh potong. Lati tak ada pisau. Nanti rosak pokok. Nanti suruh dia orang ambil pisau ti. Ya Allah, besar. Ini mahal. Saya suka banana. Saya bangga ada pokok buah. Ni, ni apa ni? Bantut. Ni pokok Nona Thailand. Warna dia pelik-pelik kan? Oh, ni busuk. Mana? Tu ada lagi. Oh, banyak. Inilah kerja Bonda. Ini adalah glass house. Bawah glass house ialah dusun saya. Inilah kerja Bonda yang dibangga-banggakan sangat ni. Ha, satu Malaysia tahu. Satu Malaysia tahu kerja saya ialah pokok. Ini semua racing-racing kereta mewah. Ngongeng, ngongeng. Baik motor buat keretanya. Ceh. Sayang nyawa.